Okay, ladies and gentlemen, hi. Welcome to the Akai Dai Vlog Channel. Akai Dai Vlog. So today we are at the Sen Yang Wan, the night market, one and only a cowboy town that we never see. Okay, geng, apa berita? Apa khabar semua kita orang? Kenetok ambil dekat Sen Yang Wan night market. Kenetok ambil nak review tempat tu. Nanggar lah, kelak pasal-pasal malam. Tapi banyak kedai belum buka lagi. Lak katuk kita nak. Guys, nama berita semua kita dia tu. Ba, Sen Yang Wan night market. So kita dia tu dekat ngabas tu. Tu, lepas mayu kedai-kedai sampai buka time tu. So kita nanti lagi sekejap lagi kita belakang dia mesti bedak signboard Sen Yang Wan night market. Okey, halo kawan-kawan semua, selamat datang lagi ke Akai Dai Vlog. We are now at Sen Yang Wan night market. Okey, mungkin ada yang kenal tempat ini dan mungkin yang tak kenal tempat ini. Okey, saya berada di sini kok, di belakang dia Sen Yang Wan night market. Okey, buat masa ni mesti ada yang belum buka, tapi kita akan cuba tengok lepas ini ada tak kedai yang sudah buka. Alright. Ini apa ni? Tansor ayam. Oh, ayam. Wah, berapa dia satu ni? RM1.30. Okey. Semua harga samalah. Harga sama. Okey. Ayam apa lagi dalam dia? Tepuk sedai. Macam mana sebab kau kan? Tom yum. Dekat paha. Tak pandai cakap. Okey. Sudah masak ke? Sudah masak. Okey, nanti makan mana-mana boleh makan kan? Boleh. Okey. Ini banyak ke? Satu orang makan ke apa? Tiga. Banyak ke ni? Banyak. Makan, satu mangkuk. Satu mangkuk ini makan. Tak apa, tak apa. Nanti saya makan, nanti yang lain saya tapau lah. Okey, boleh. Nanti standby saya satu lah. Mana yang boleh. Saya tunggu ada redup sikit. Iyalah. Saya buat blog. Apa nama kedai you ni? Sun Ching Bird. Oh, you jual bird nest juga? Ya. Okay, guys. Nanti saya akan beli satu. Saya akan review sikit. Ini dia buat. Jarang kita tengok orang Cina buat pansu ni. You Chinese kan? Ya, Chinese. Okay, ni. Lepas ni kita akan pilih satu. Kita jalan dulu. Standby, alright? So, nanti angkat satu eh. Ya, ya. Alright, thank you. Guys. Wah, sate nice. Ini apa? Ayam. Ini pork, ini chicken. Ini filet ya. Chicken wing. Wah. Okay. Nice. Rasa. Ini apa? Bird nest ke? Mana? Bukan. Bukan lah. Bukan. Oh. Saya fikir bird nest ini. Bird dalam. Oh, dalam. Ya. Dalam ke? Jom kita tengok guys. Bird nest. Oh, habis. Ayo. Sudah habis. Sudah habis lah. Oh, dah. Cepat ha. Okey, ini apa ni? Limau. Limau ah? Ya, limau. Asam ah? Ya. Minum kalau ni air minum ni apa? Oh, air minum. Air minum punya. Wah. Memang panaslah. Makan kelongkong kita sedap. Air minum dia. Samalah. Okey, alamak, bird nest tak ada. Kalau ada, mau try tadi. Tak apa, dapat next time. Ya, yeah, okey. Thank you, saya jalan dulu. Okey, thank you. Alright, thank you. Guys, come over dekat Sen Yang Wan. It's the best. Sate. Here we go. Ini ada 3 layer. Sama dengan jagung. Thai barbecue pork. Oh, dahsyat nama, guys. Thai barbecue pork. Dia sekali dengan jagung ke kalau hidang? Hidang. Jagung lain lah? Lain juga. Okey. Order sekali juga. Okey. Okey guys, kita masih lagi tengok sebab banyak beberapa tempat dia baru start. Sebab saya awal datang dalam pukul 4 lebih, pukul 5. Mungkin malam sikit memang ramai orang kat sini. Jom.
guys, di sini kita ada rojak guys, rojak. Kita sendiri buat rojak. Hello. ABC je. Ini apa ni? ABC. Rojak buah lah. Jom buat rojak. Okay, Seniawan guys, Seniawan. We are here at Seniawan, so still here. Kita masih berada kat sini. Jom kita jalan dulu sebelah kiri ni. Lepas tu kita akan menuju ke sebelah kanan. Let's go. Dan Taiwan sausage. Hello. Can I? Yeah. Alright. This is at Seniawan guys. Alright. So kita ada sini dia punya barbecue baru start. Okay. Yang ini tak halal lah guys ya. Okay. You guys boleh datang ke Double Dragon Taiwan Sausage. Okay. Nanti ada roti ni guys. Baik. Apa isi dalam? Sambal lah. Sambal. Yang ini? Babi. Ini sambal. Traditional. Ya, yeah, traditional. Pacang. Okay guys, we stay here. Kita tengok-tengok area ni. Jom, jalan-jalan. Hello. Wow, nasi ayam. Milk tea. Okay, kita ada Hakka Yong Tau Fu. This oyster guys. Oyster gang. Hello. Hello. Oyster. How much is this? 11. Yeah. Oh, so this size 11. This one? This 13. 13 na? Yeah. Nice. Okay guys. Crispy oyster guys. Crispy oyster. Yang ni RM13. Yang ni RM11. They have two size. They have two size for this oyster. Nice. This is the way they do an oyster. Dia goreng oyster satu kali ha. Nice. You guys come to Seniawan area. We have oyster here guys. The best one. Traditional one. Best must try. Okay guys, kita kena tukar sebab gimbal ni dia tadi panas. Bila dia panas dia tak tahu dia buat hal pula ni. So, kita kena kasih sejukkan dia dulu gimbal ni. So, kita akan sambung shooting pakai handphone jelah. So, be right back. A few moments later. Kawan-kawan, kita akan pergi ke area sebelah sana, di belakang sana, lorong sana. Okey. Kita akan sambung shooting. Tadi kita shooting tak tahu kenapa dengan aku punya gimbal dengan Xiaomi punya kamera itu bila panas dia menggeragam. Okey, by the way, kita jumpa di dalam guys. Right, here we go. Jom, ini adalah seafood. Seafood guys. So sekarang kita masuk ke area ni.
Okay, area-area kat sini guys, dia rumah-rumah dia macam nice. Tengok kedai-kedai dia, cowboy betul lah. Ui, ni betul-betul cowboy. Ni macam dia punya design ni betul-betul cowboy guys. Wow, it's amazing guys, it's amazing. Nice view. Tengok dia punya kayu-kayu yang nice. Dahsyat dia punya design ni. Dan kayu betul-betul ni guys. Okay, jom kita jalan-jalan dulu. Kita review guys, kita review. Let's go review. Okay, here kita ada laksa, nasi lemak, everything. Di sini kita ada chow kuih. Okay, ini first time saya datang ke sini, so kita review dulu guys. Oh, sup tom yam udang galah. Hello. Wow. Apa tu? Ikan. Oh, three layer. Ah, nice. Ini ada tom yam udang juga. Ya. Tom yam udang pun ada ni guys. You're very fresh. They have very fresh here. Dia ada lokan. Dia ada sotong. Nice. And then of course ni. Yum, yummy guys, yummy. Oh, tengok ada jagung eh. Go. Laksa dan nasi lemak. Chu, terbaik. Very nice. Very nice guys. Yo, yum cha kuih tiao. Kat sini banyak juga makanan yang non halal sebenarnya. Hello. Wow, this one is rojak. Rojak buah eh. Sotong ada? Tak ada, buah saja. Hello. Wow, what is that? Ikan lumek. Ui, ikan lumek ah. Goreng. Goreng. Wah, wow, crispy ya. Yeah, how much how do you sell? Macam mana jual? 6 ekor RM10. 6 ekor RM10. Wow. Okey okey okey. 6 ekor RM10 cantik. Okey. Saya nak cuba ya. Okey. RM10 eh. Okey. Okey. Guys. Simpan sini dulu nanti saya ambil. Okey. Okey. Guys, saya akan beli ikan lumek goreng guys. RM10 6 ekor. Boleh tahan. Okey. Stay tuned. Apa dalam ni ada? Apa dalam ni? Panas tu? Kenapa dia masak dalam ini? Dia kualiti ke? Memang tradisi, tradisional ya, punya. Masuk dalam 3 jam dia malu pasak. Oh, ke arangnya. Ke arangnya. Wow. Dia masak pakai arang guys, masak pakai arang dalam tu arang eh. Oh. Okey. Kita akan balik lepas ni ambil kita punya ikan guys. Alright, nanti saya ambil angka eh. Alright. Alright. Bukan saya punya, dia punya. Okay guys, jom. Jom kita jalan guys. Oi. Kat sini ada kuih-kuih guys. Hello. Alright. Crispy fried chicken. Sini.
fried 3 layer. Ha, tipu ada pork juga. Ni. Wow, CLB guys, CLB. CLB guys. Dia ada CLB hijau. Nice. Fried wonton semua ada. Okay, dia sini original spicy pepper garlic. Banyaklah dia punya tu. Tapi ni pun non halal juga. Tengok, dia potong ke. Cucuk-cucuk semua. Ya. Yeah. Okay, ikan pisang. Ni terbaik ikan pisang guys. Uncle Corner. Okay guys, kita masih lagi di sini dekat Seniawan. Tengok, the view area very nice. Semakin petang semakin cantik dia punya view guys. Nice. Wow. Macam kat China ni guys. Sedap-sedap semua geng. Semua sedap-sedap geng. Jom kita review. Ni. Dia punya sotong ikan semua terbaiklah. Dia masak tu. Hello. Ikan apa tu? Pari. Masak sambal. Dia ada benda siap macam tu lagi. Nice. Ikan pari masak sambal guys. Ni dia punya ada sayur-sayur juga sekali. Terbaik ni geng. Sambal lagi. Tu dia sambal. Terbaik. Pedas ke sambal dia? Tidak pedas ah. Alright. Jom, kita teruskan perjalanan sebelum hari gelap. Okay. Sate guys, sate. Makan sate. Kerupuk leko. Hello. Kerupuk leko. Berapa ni? 3, 4, 6. Okay. What's that? Abu Belun saya kawan. Ya, dia peminat Abu Belun juga ni. Sama saya. Selalu masak-masak itu. Ya, saya pergi Johor itu hari. Dia ada. Dia minat Abu Belun itu. Ya, saya itu hari pergi sana. Ya, sama dia. Guys, tengok saya sama dengan peminat Abun Bilun ni. Abun Bilun. Sampai Seniawan ni punya peminat ni. Okey, nanti saya beli kerupuk leko. Saya nak try kerupuk leko anti ni. Jadi saya balik lagi. Alright. Jumpa lagi panjang. Ni Abun Bilun. Abun Bilun punya fans tu. Dahsyatlah. Debikalan. Alright. Okay guys, kita masih lagi dekat area ni. Terjumpa Abun Bilun punya tu tadi. Fans. Dia inti apa dalam? Kacang dia. Okay. Saya nak try lah. Ambil satu ya. RM1 kan? Ambil dua lah. Tapau lah. Thank you. Okay, kita dah ambil dua apam balik. Come here, alright. Wow. Apa ni, burung? Squid. Squid? Ya, squid. Sotong. How much? $1 for $4. $1 for? $4. Oh.
Pergi. Okay lah. Ini sotong goreng guys, sotong goreng guys, sotong goreng. Saya sekarang berada di hujung, dekat hujung dah, sebab tadi di belakang sana saya kena jalan cepat sikit sebab takut cuaca, cuaca pula, takut nanti hari gelap. So bila hari gelap nanti takut nanti tak nampak makanan-makanan yang dimasak. So buat masa ni saya ambil makanan-makanan yang dimasak. Sekarang di belakang saya Seniawan, okay, Seniawan Night Market. Okay, lepas ni saya akan ambil video-video untuk kau orang tatapkan, untuk kau orang tengok, share-share dengan kau orang dekat Seniawan. Hari tu ada kawan-kawan yang suruh saya buat video dekat Seniawan. Okay, I try to make it. Dan mungkin lepas ni, mungkin tak esok atau lusa, kita akan buat video dekat Culture Village, kampung budaya. Okay, saya akan cuba buat. So kita masih lagi kesambung ke sana sebab saya ada beli beberapa makanan tadi. So we try to go there, right? Stay tuned. Okay guys, kita masuk lagi. Jom. Eagle. Okay, we still in this area. It's a very nice view. Oh, dekat area depan tu dia orang makan-makan. Saya kejap lagi makanlah. Saya nak collect barang yang saya order tadi. Hello. Hello. Okay, kita pergi ke tepi sungai sana guys. Jom kita tengok apa yang ada kat sebelah sana. We go to that side. Macam sungai eh. Aku rasa sungai tu kan. Jom, let's go. Happy Chinese New Year 2022. Nice. Okay guys, saya berada di satu cafe sekarang. Tengok belakang ada Liverpool. It's a very country cafe. Dia relax sini. Dia ada minum, dia ada makan, everything. Look nice. Dia macam very relaxing lah. Jom, kita tengok review. Let's go. Review. Nice. So, dia ada plat-plat kereta lama, gambar-gambar lama guys. Sejarah-sejarah dekat Seniawan. Ini sejarah-sejarah dekat sini semua. Koleksi-koleksi. Yang ni saya tak pasti siapa, tapi memang dia ada kaitan lah dekat sini. 6238. Oh, 3940. Cantik. Nombor. Seniawan. Gambar-gambar dulu. Jom kita zoom. Kita zoom. Okay, jom. Kita jalan dulu guys. Manchester United pun ada. Hello. Wah, soju ke? Bukan. Okay. Right. Kegunaan pelanggan sahaja. Okay, jom. Wow. Kitchen ni guys. Saya sekarang berada di tepi sungai. Tak pasti apa nama sungai ni. Dia ada bot. Kalau korang tengok sana, dia ada bot depan sana. Cute betul dia punya bot tu. Okay. Ke seberang sana guys. Dia pergi ke seberang. Nice. Ramai juga orang. Kita jalan keluar daripada sungai. Kita keluar sekarang. Nice view. Kita sekarang berada keluar lagi ke depan. Sekarang saya nak ambil makanan-makanan saya tadi. Let's go. Oh.
Saya sekarang berada di sebelah tadi. Kita ada ni ikan apa, lumek goreng. Kita cuba ikan lumek goreng di belakang. Okay. Thank you, okay, thank you. Kita try ikan lumek goreng, guys. Jom, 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 jom. Okay, itu dia ikan lumek goreng. Ini first time saya makan ikan lumek ni. Wow, this look nice. Jom kita try. Okay, guys, kita try. Masuk juga jatuh. Ikan lumek goreng ni, tak tahu dia goreng dengan tepung apa. Dia macam ala-ala KFC. Kita try, eh. It's very nice. Jom kita try dulu. Macam mana rasa ikan lumek goreng ni? Ikan lumek goreng, guys. Crispy, crispy. Wow. Boleh tahan ya. Alright, so you guys can come to Senewan. Of course, one and only. They have ikan lumek goreng here. Pedas. Saya kena tunggu air ni, guys. So jangan lupa subscribe, like, comment and share Akadia Vlog. Kita food hunting, food hunting. Kita review street food dekat Senewan, Jalan Bau Kucing. Steady. Jom, layan dulu. Okay, guys, cuaca sangat baik sekarang. Waktu sekarang pukul 6.45, 6.45. So saya masih dengan ikan apa ni tadi, ikan lumek goreng. Ikan lumek goreng, guys. Ikan lumek goreng saya layan dulu. 6.45 petang, so saya makan dulu, guys. So sila-sila. Lepas ni saya nak try satu lagi yang saya order tadi. We want to try this pansuh ayam tadi lepas ni, alright? Dan kita ada order apam balik. So we shall try to make it for you. Okay, guys, kalau korang tengok di belakang saya, tengok dia punya rumah-rumah. Dia punya design rumah tu. Betul-betul country lah. Sangat tahu terbaik lah. Sangat-sangat terbaik dia punya tu. View di belakang. Inilah, guys, Senewan, guys. Senewan. Rumahannya sangat-sangat otai-otai, guys. Kau orang yang first datang Kuching mesti datang ke sini, Senewan. Dia 30 minit lah daripada bandar. 30 minit. So, banyak makanan-makanan yang sedap. Ada yang halal dan ada yang tak halal. So, kita tengok mana satu yang kita nak review lepas ni. Alright, stay tuned. Ada dia punya pansuh, geng. Tengok. Besar-besar dia punya pansuh. Terbaik ni. Tapi jangan jangan kasih semua, boleh ke? Tak habis, nanti saya tapau lah. Okey. Satu batang berapa tadi? RM30. Satu batang, guys, RM30. Satu batang RM30. Kita try ni. First time saya tengok orang Cina buat pansuh ni. Terbaiklah. Okey, boleh. Alright. Itu dia. Itu dia, geng. Pansuh ayam, geng. Jangan jealous semua. Pansuh ayam. Dia campur entah apa dalam ubi, ubi, dia ada ubi, serai. Terbaik. Rebus, tepus. Tepus. Okey, saya try dulu, geng. Ini dia, tengok dia pakai api. Api ni, guys. Terbaik. Di sini. Di pansuh, geng. Sedap bau dia, geng. Yummy-yummy. Baunya sedap. Tengok besar aku punya portion ni, guys. Besar. Masuk ayam. Dia ada tepus. Dia ada ubi. Bayangkan kau orang makan dekat cowboy town macam ni, geng. Okay, let's go for pansuh ayam. Wow. Besar, geng. Besar, geng. Ini memang the best lah. Tengok, the chicken. Dia punya ayam. Terbaik lah. Sup dia. Wow. Tutup mata makan macam rasa balik kampung, guys. Wow. Panas lah. Wow. Geng, tolong komen. Pansuh. Okey. Dia punya ayam. Bobi.
A few moments so, later. Bye-bye to Seniawan. So, kita akan jumpa lagi. Okay, Seniawan Night Market. Terima kasih kerana bersama-sama saya. So, saya bawa balik panso, ikan ini dan juga bola. Okay. So, sekarang saya akan balik drive 30 minit ke bandar. Okay, itu pintu gerbang dia, guys. Okay, ke depan saya itu pintu gerbang dia. Akan keluar. Ke kanan, pergi Bau. Ke kiri, pergi ke Bandar Raya Kuching. Okay. So, thank you for joining me. Terima kasih banyak-banyak. Love you guys. Terima kasih yang bagi saya super sticker. Yang belanja saya tadi, Meatball. Saya anggap itu you all belanja saya. Okay. Saya berada di area parking sekarang. I love you guys. Jumpa lagi. Jangan lupa subscribe, like, comment and share Akadai Vlog. Bye. Okay, jangan lupa guys, subscribe, like, comment and share Akadai Vlog.